Detik-detik hidupku, Hasan al-Banna. Kelahiran dan pendidikan Imam Hasan al-Banna. Imam Hasan al-Banna adalah anak sulung di dalam keluarganya. Beliau dilahirkan di Mahmudiyah pada bulan Oktober 1906 Masehi. Takdir Allah telah menentukan tarikh kelahirannya itu supaya dapat mengisi kekosongan akibat kematian pemimpin Muslim Mesir yang berwibawa dan tercinta, yaitu Mustafa Kamal. Mahmudiyah bersuasana kedesaan dan merupakan sebuah perkampungan petani. Para penduduknya menjalani kehidupan corak tradisional. Imam Hasan al-Banna mendapat pendidikan lebih awal daripada bapaknya sendiri. Dalam usahanya menghafal Al-Quran, bapaknya telah memberi banyak bantuan. Bapaknya juga memberi dorongan kepadanya untuk mempelajari ilmu Islam. Tidak lama, beliau dimasukkan ke sebuah sekolah bernama Madrasah Ar-Rasyad Ad-Diniyah. Di sekolah ini beliau berguru dengan seorang ulama terpelajar yang bernama Muhammad Jahron. Kemudian, Hasan al-Banna memilih memasuki pusat latihan guru Damanhur. Selepas 3 tahun kursus di sana, beliau mendapat peringkat pertama di dalam ujian. Selesai kursus perguruan tersebut, beliau telah ditawarkan jabatan guru oleh pejabat pelajaran daerah, tetapi beliau memilih untuk menyambung pendidikannya ke tingkat yang lebih tinggi, yaitu ke Universitas Kaheran atau Darul Ulum. Ketika itu, beliau berusia 16 tahun. Mengikuti peraturan, beliau tidak layak memasuki universitas itu, yakni tidak layak dari segi umur. Tetapi peraturan itu dilonggarkan karena bakat dan keilmuannya yang luar biasa itu. Waktu itu, Darul Ulum terkenal dengan gelar Al-Azhar kecil. Di sini kursus diberi dengan cara atau kaidah modern. Di antara kursus-kursus yang disediakan yaitu perguruan, psikologi, falsafah, politik, ilmu kemasyarakatan, matematika, dan ilmu bahasa. Saat diterima masuk, Imam Hasan al-Banna dan keluarganya pun berpindah ke Kaheran. Pada bulan Juli 1927 Masehi, Imam Hasan al-Banna lulus ujian diplomanya dari Darul Ulum atau kini terkenal dengan Universitas Kaheran dengan mendapat peringkat pertama. Setelah itu, beliau dihadapkan dengan pilihan mengambil beasiswa luar negeri dan meneruskan pendidikannya ke peringkat yang lebih tinggi atau bekerja dengan jabatan pelajaran sebagai seorang guru. Namun, saat itu Darul Ulum mengumumkan bahwa beasiswa luar negeri tersebut tidak ditawarkan kepada siapapun pelajar karena negara Mesir saat itu sedang mengalami kekurangan seorang guru. Selepas itu, tidak ada pilihan lain kecuali sebagai seorang guru. Dan beliau pun bermula bertugas sebagai seorang guru di sekolah kerajaan dan umurnya baru memasuki 21 tahun. Beliau tinggal di Islamiyah sampai tahun 1933 Masehi. Tugas Hasan al-Banna sebagai seorang guru dan peristiwa pertumbuhan Al-Ikhwanul Muslimin. Setelah Imam Hasan al-Banna menamatkan pendidikannya di Darul Ulum, Karehan, beliau telah dilantik menjadi seorang guru di sebuah sekolah di Islamiyah, yaitu pada tahun 1927. Di Islamiyah, beliau mulai mencari peluang untuk melancarkan usaha dakwahnya. Selepas mengkaji suasana di Islamiyah dengan teliti, beliau pun mengambil keputusan tidak akan berdakwah kepada para pengunjung masjid. Beliau membeli kedai-kedai kopi dan tempat-tempat lain yang serupa itu sebagai sarana dakwahnya. Dalam masa yang singkat, Imam Hasan al-Banna telah berjaya menawan hati para penduduk Islamiyah. Beliau juga berpeluang melihat sendiri kebiadaban penjajah ketika memerintah Islamiyah. Islamiyah ialah kubu tentara British. Hasan al-Banna benci dengan keadaan politik yang wujud di Islamiyah ketika itu. Ada 2 tugas penting menunggunya. Pertama, beliau menghilangkan pengaruh kuasa penjajah. Yang kedua pula, beliau harus berdakwah untuk menjelaskan dasar-dasar Islam kepada para penduduk Islamiyah. Kebanyakan masanya adalah di dalam melaksanakan tugas tadi. Usahanya itu telah mendatangkan hasil yang baik. Akhirnya, Al-Ikhwanul Muslimin pun ditumbuhkan di rumahnya.
Ikhwanul Muslim bertujuan membawa pembaharuan Islam kepada kehidupan perseorangan dan masyarakat Islamiyah. Penekanan Al-Ikhwanul Muslimin ialah kepada pengislaman masyarakat Mesir seluruhnya. Hasan al-Banna menggunakan 4 cara dalam melaksanakan tugasnya di Islamiyah. Langkah pertama ialah menjadikan setiap orang perseorang itu muslim yang benar. Langkah yang kedua, mewujudkan keluarga muslim yang benar. Langkah ketiga pula ialah mendirikan sebuah ummatul muslimin atau masyarakat Islam yang benar. Manakala langkah keempat ialah menegakkan sebuah negara Islam di Mesir seluruhnya. Selepas pertumbuhan Al-Ikhwanul Muslim, Imam Hasan al-Banna tinggal di Islamiyah selama 5 tahun. Beliau telah membawa perubahan yang besar kepada masyarakat Islamiyah. Sepanjang waktu tersebut, sebuah pusat gerakan dan masjid yang diberi nama Darul Ikhwan telah didirikan di Islamiyah. Dalam waktu 2 tahun saja, cabang-cabang Al-Ikhwanul Muslimin telah dibuka di Abu Suwair, Pelabuhan Sa'id, Balah, dan Syabakir. Sebuah cabang telah dibuka di Suez pada tahun ketiganya. Pada tahun keempat, 10 cabang lagi telah dibuka, sebuah sekolah lelaki yang diberi nama Sekolah Hira dan sebuah sekolah perempuan yang diberi nama Sekolah Ummatul Mukminin telah didirikan di Islamiyah. Semenjak itu, Ikhwanul Muslimin pun berkembang dengan pesat menuju ke matlamatannya. Pada bulan Oktober 1933 Masehi, Imam Hasan al-Banna telah ditukarkan ke Kahiran. Waktu 6 tahun yang dihabiskan di Islamiyah merupakan titik permulaan keberkesanan gerakan Ikhwanul Muslimin pada masa depan. Ketika itu, ada satu pertumbuhan dakwah di Kahiran yang dikenal dengan nama Jami'atu Tahjib al-Islami. Pertumbuhan ini terdiri daripada pemuda-pemuda yang ikhlas terhadap Islam. Para pemuda ini sangat tertarik dengan kegigihan Ikhwanul Muslimin memperjuangkan Islam sehingga akhirnya mereka turut menjadi ahli ikhwan agar mereka juga melibatkan diri dalam kegiatannya. Selanjutnya, pertumbuhan Jami'atu Tahjib al-Islami dan kesemua cabang-cabangnya telah diserapkan ke dalam pertumbuhan Ikhwanul Muslimin. Saat Imam Hasan al-Banna mengunjungi Kahiran pada tahun 1933 Masehi, beliau mendapat usaha Ikhwanul Muslimin telah mencapai kemajuan yang pesat. Lantaran itu, beliau terpaksa meninggalkan jabatan gurunya dan memberi seluruh kemampuan sepenuhnya masa kepada gerakan Ikhwanul Muslimin. Syahidnya Imam Hasan al-Banna. Imam Hasan al-Banna menjalani kehidupan yang penuh cabaran semenjak kecil sehinggalah beliau menemui ajalnya. Beliau tiada mempunyai rehat langsung. Keseluruhan hidupnya ditumpukan kepada perjuangan Islam dan kebaikan orang-orang Islam. Beliau khusyuk beribadah kepada Allah dan selalu mengkaji Al-Quran serta hadis. Tokoh Islam yang hebat ini mati syahid ditembak pada 12 Februari 1949 di Karehan. Umurnya ketika itu ialah 43 tahun. Dalam umurnya yang begitu singkat, Imam Hasan al-Banna telah melancarkan satu gerakan Islam yang benar yang mempengaruhi seluruh dunia Islam. Gerakan ini membawa perubahan hebat kepada dunia Arab. Ia telah menegakkan semula kebenaran dan kekuatan Islam. Hasan al-Banna adalah seorang yang berwibawa dan berhati tabah. Beliau memiliki pribadi muslim sejati. Setiap tindakan melambangkan ciri-ciri hidup Islam. Syekh Muhammad Al-Ghazali, seorang ulama besar Mesir, telah memuji Hasan al-Banna dengan berkata demikian. Perlu telah menembusi jasad Hasan al-Banna yang kurus dan lemah karena banyak beribadah dan berzikir kepada Allah. Jasadnya itu juga penuh dengan debu lantaran perbuatannya di jalan Allah. Masya Allah, semoga kita dapat mengambil pelajaran dari beliau. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.